Pernah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidatina Aisyah datang seorang miskin. Datang seorang miskin minta makan. Di depan dia pada masa tu ada semangkuk. Semangkuk apa? Semangkuk anggur. Semangkuk anggur. Lalu dia pun suruh seorang lelaki ambil sebiji anggur lah bagi pada orang tu. Bila bila orang tu apa bila disuruh ambil sebiji anggur untuk bagi pada si miskin tadi. Si miskin tu pun tengok macam pelik. Ha? Peliklah sebiji anggur bagi. Patutnya aku orang miskin. Aisyah ni bukan orang kedekut. Bukan orang yang berkira dengan apa dengan harta benda yang ni ada. Tidak. Aisyah ni bukan jenis macam kita berkira. Ha? Kalau Aisyah ni seorang yang pemurah. Habis harita benda, Khadijah begitu juga. Mana-mana isteri Rasulullah memang gitu perangai dia. Seorang yang tidak pernah loket dengan apa yang dia milik. Bila dilihat, sebiji dia ambil buah. Tengok dengan pandangan takjub Lalu Sayyidatina Aisyah tanya, ah, Takjub? Merasa pelik ke? Ha, lalu Aisyah kata, Bukankah Allah Ta'ala mengatakan, فَمَيْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ Wa man ya'mal mithqala dzarratin Ya yarah. Sesiapa yang buat kebaikan walau sebesar zarah dilihat oleh Allah Taala. anggus biji ni lebih besar daripada zarah berkali ganda. Ha, zarah-zarah ni saya sebut dah ulama sebut zarah ni kalau kita buka tingkap pada waktu pagi pada waktu siang Matahari masuk dalam rumah kita, kita tengok di cahaya matahari tu ada debu-debu kecil tu yang kita nampak bila mana cahaya masuk. Ah ha, tu dia panggil zarah tu. Zarah. Tu besar tu lah zarah. Yang kita tak nampak bila tak ada cahaya. Dia nampak bila ada cahaya, nampak dia terbang penuh kawasan cahaya matahari tu. Ah ha, tu lah zarah. Dah hangus biji ni berapa kali zarah? Bukan sejuta lah lebih daripada juta. Maknanya dengan sebiji tu kalau mau bagi dengan ikhlas Allah Ta'ala berapa kali tilik kebajikan yang kau buat dengan sebiji anggur. Ha, sebab tu, Nabi tak ajar pada kita memandang sesuatu yang besar saja sebagai kebajikan. Bahkan Nabi ajar pada kita, walau bisyikti tamrah. Mu boleh bagi sebelah tamah, bagi sebelah tamah. Boleh bagi satu perempat, satu perempat. Boleh bagi sepuluh sing, sepuluh sing lah. Kita duduk kira air malunya. Malunya kalau tak bagi, kalau bagi 10 sen, malu. Malu apa kita dengan Allah Taala? Bukan melibatkan orang lain. Orang kata bukan bukan jatuh martabat kita pun. 10 sen je jatuh ke martabat kita. Kalau kata bagusnya bagi 10 sen, naik kau kita. Duduk situ juga kita, tak jadi muda, tak jadi tua. Tak jadi apa? Tak jadi makin sihat, tak jadi makin apa makin sakit dengan sebab apa? Dengan sebab orang puji, dengan sebab orang celah. Tak ada apa, duduk situ juga kita. Tak ada kata berganjak daripada tempat duduk kita. Dia apa? Dia alau keluar daripada masjid sebab bagi 10 sen. Tak ada juga. Tapi punyalah jiwa kita ni terkesan dengan manusia, dengan makhluk. Lebih daripada mencari reda daripada Allah Ta'ala. Ya, so nak bagi 10 sen malu. Ha? macam ada masjid. Macam ada masjid ni. Kalau kuliah subuh dia. Kuliah subuh lah yang saya pergi ya. Lepas tu saya tak ada kuliah subuh, saya pergi dengar kuliah subuh. Stay masjid tu bila tengah apa tengah agamawan bagi tazkirah kuliah subuh dia kan ada seorang berjalan bawa uncam. pergi seorang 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 seorang. Kita rasa tak tergamuk kalau tak Allah. Kalau tabung lalu ni kita tergamuk lagi tolak. Kan tabung Jumaat kan? mau kan tolak eh? Lalu tolak, lalu tolak. Dua tiga kali lalu tabung depan dia. Tolong. Ha, sebab orang tak nak bagi. Tapi kalau ada orang yang datang. Eh segan lah pula tak bagi. Paling-paling tidak nak keluar masjid tu standby Standby, Ada tak RM1 ke RM2 ke? RM1 ha, ke RM2. Nak bagi. Nak bagi sepuluh sen, Eh rasa malu pula. Sebab dia pergi seorang seorang. Seorang seorang seorang. Orang tengok. Eh tak bagi dia ni. Ha, kita rasa malu sangat. Rasa so, aib sangat kalau kita tak bagi. Padahal, boleh jadi kita tak bagi itu lebih ikhlas daripada kita bagi. Kita bagi kadang-kadang lebih tak ikhlas daripada kita tak bagi. Ha, itu kadang-kadang situasi yang apa yang yang datang dalam jiwa kita. Cuma saya nak sebutnya, kita ni bila buat kebajikan kalau sikit, kita rasa tak payah buat. Itu ha, saya sebut contoh. Ha, apa saya sebut contoh tadi, senyum Senyum itu adalah satu kebajikan besar yang Allah Ta'ala bagi. Kenapa? Sebab senyum ni, idkhalus surur fi qalbi akhi kasadaqah. Orang sahabat kita, orang yang sedang bersedih, tiba-tiba datang bertemu dengan kita, dia tengok kita ceria je. Hilang sedih dia. Pahala besar pada kita. Sebab apa? Kita telah memasukkan kegembiraan, yakni menggembirakan dia dengan sebab kita. Dia yang murung tadi bila tengok kita senyum, bila tengok kita happy, bila tengok kita ceria, bila tengok kita gembira, ha? maka dia pun rasa rasa lega, rasa lapang, rasa hilang. Kita dah menggembirakan dia. Nabi kata idkhalus surur fi qalbi akhi ka sadaqah. Dah jadi sedekah, dah jadi pahala ma'ruf dah. Ah dah kalau kita duduk dalam rumah tangga, bini gembira dengan kita. Anak 10 orang gembira dengan kita Tuan-tuan kira, gila pahala Yang tu kita tak terasa pahala tu Tapi dia pahala ha, Sebab tu saya kata Kita keluar daripada rumah baca doa Kita masuk rumah baca doa Kita tak terasa tu pahala Pada itulah sebab-musabab yang boleh jadi Lebih besar Allah Ta'ala jadikan kita ni orang ahli syurga Ataupun kita jauh daripada Daripada neraka Allah Uh, daripada amalan-amalan besar yang kita buat, kadang-kadang keikhlasannya lebih kurang berbanding dengan yang lain. Baik. Uh, jadi Nabi kata, Ittaqun nara walau bisyik itamrah. Nawazan dah hawa. Ya, sana sini. Betul kan ni jam ni tuan Betul kan? Eh? Tak apa. Saya baca ya tuan-tuan. Jangan risau. Uh, lindunglah diri kalian daripada api neraka meskipun hanya bersedekah dengan separuh dengan separuh biji kurma. Jika kalian fa illam tajidu. Fa illam tajidu maknanya jika kalian tak ada buah tamar pun tak ada juga. Ha? tak ada buah tamar. Maka hendaknya dengan ucapan yang baik. Maka apa perkataan yang baik-baik itu juga menjadi jalan untuk kita menuju ke syurga Allah Subhanahu wa taala. gitulah. Maknanya kebaikan yang kecil begitu jugalah sebaliknya dosa yang kecil jangan pandang Ha, jangan pandang mudah jangan pandang enting pada dosa-dosa yang kecil la tahqiran nasiratan fa inal jibala minal hasa kata ulama la tahqiran nasiratan jangan kamu pandang pandang remeh pada satu dosa yang kecil fa inal jibala minal hasa kerana bukit itu berasal daripada biji-biji batu yang kecil. Lah. bila dia berhimpun nah, dia jadi gunung bila dia berhimpun dia jadi bukit Nah tu daripada yang kecil-kecil halus-halus tu lah. Macam tuan-tuan pergi ke Pata tu lah. Lepas tu tuan-tuan buat apa? Istana pasir kan? Asal daripada mana istana pasir tu? Biji-biji pasir yang halus. Asalnya dia berterabur gitu. Tapi bila tuan-tuan ambil himpung bubuh dalam bekah, dalam baldi, dalam itu ini dan sebagainya, dia jadi bukit lah. Jadi tinggi. Asalnya dosa kecil. Kita rasa dia dosa kecil je. Tengok dengan mata kita. Apa perempuan ajnabiyah? Dosa kecil. Tapi bila kita melazimi buat tiap-tiap masa, buat tiap-tiap masa, kita rasa benda tu remeh, benda tu tak ada apa, tak ada apa, apa benda tu tak tak memberi apa-apa pun pada ha, kita. dia dah jadi kecil, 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 kecil berimpun jadi besar. Nah, akhirnya jadi dosa besar. Sebab apa? Istihanah boleh jadi. Kerana kita memandang mudah terhadap dosa. Sedangkan dosa itu pada hakikatnya, kita lakukan pada Allah Ta'ala yang tak sepatutnya kita buat ha, dosa tersebut. Ha, tu, apa ulama-ulama tasawuf tak membahagikan dosa pada besar dan kecil. Ulama-ulama ha, ulama -ulama je yang membahagikan dosa ni pada besar dan kecil. Ha, cantik ulama fiqah membahagikan pada dosa besar dan kecil. Ini nak suruh kita kenal, ni dosa besar. Ini dosa kecil. Dosa besar berhajat kepada taubat. Dosa kecil cukup dengan kita buat amalan-amalan kebaikan selepas kita buat dosa kecil maka akan terhapus. Kita baca Quran terhapus, kita berwuduk terhapus, kita bersalaman terhapus, kita apa kita, kita melangkah kaki ke masjid terhapus dosa kecil. Adapun dosa besar berhajat kepada taubat nasuha perlu kepada rukun-rukun dan syaratnya. Itu ha, cantik ulama feko susun pada kita biar kita kenal dan tahu jalan untuk menghapuskan dosa tersebut. Adapun ulama' tasawuf Degil lebih jauh daripada tu Jangan kau melihat dosa tu besar ataupun kecil Bahkan lihat kepada siapa kau membuat dosa ha, Andai dosa itu kau buat pada yang agung Pada manusia yang agung Walau kecil kita akan anggap dia besar ha, Salah kita apa benda je Salah kita boleh jadi kita makan di meja diraja Bunyi gerpu belaga Ting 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 kita orang pun tengok Rasa bersalah tak? Ha, rasa bersalah tau, jangganya aku ke kampungan sangat aku ni. Ha, orang lain makan, relax, ya tak bunyi. Dia kan standard apa, standard dia ada cara makan apa, cara makan apa, beradab dia panggil. Uh, cara makan beradab kan berjalan apa makan dengan apa pakai garfu dan dan apa dengan sudu apa? makan tak berbunyi tak belaga sudu dengan garfu pinggan tak belaga dengan sudu kita tiba-tiba bunyi ah malu maaf tuanku ah gitu apa salahnya dosa besar ke undang-undang ni dibuat oleh manusia tidak kata ah dosa besar taubat nasuhah ada tak dosa besar tapi kita punya bila kita duduk dengan orang besar, kita akan jaga sejaga-jaganya. Tak payah agong lah orang yang kita jemput mari je. Kita jemput mari ke masjid kita, mari ke surah kita untuk program apa-apa. Dia pun mari, YB duduk dalam majlis kita. Oh jaga dah adat kita. Yang duduk di depan ni terutamanya. Ha? ha? dia kata kalau kalau yang besar apa, orang besar mari, dia nak semua pakaian begini-gini. Ah, ha, pakai belakang. Ha, surau pun fikir, daripada mana bajet kita nak ambil ni? Nak suruh AJK kita baju sama belakang. Kalau tak sama, dosa besar masuk dengan aku. Tak, tuan-tuan. Tapi nak bagi tahu adab kita dengan orang besar gitu Ha, sebab tu mak sufi dia ajar pada kita jangan tengok dosa tu besar atau kecil tidak tapi tengok pada siapa engkau buat dosa. Dosa kecil pun pada Allah, dosa besar pun pada Allah Taala. So malulah dengan Allah Taala yang kau duduk dalam nikmat mata itu diberi oleh Allah sedangkan kau guna untuk melihat dosa telinga diberi oleh Allah dengan sifat pendengaran yang sempurna kau guna untuk mendengar maksiat lisan diberi oleh Allah boleh bertutur boleh merasa masin pahit manis dan sebagainya kau guna untuk bertutur perkara yang diharam oleh Allah tangan diberi oleh Allah boleh bergerak dan sebagainya ha, ada ada sahabat yang yang makan dengan tangan kiri tangan kanan boleh guna oh. makan dengan tangan kiri Ah ha? lalu ditanya Rasulullah kenapa engkau makan dengan tangan kanan dengan tangan kiri sedangkan tangan kanan boleh makan aku aku rasa aku nak makan dengan tangan kiri tiba-tiba tangan dia tak semena-mena jadi kiah ah ha, kerana meremehkan apa meremehkan amalan-amalan baik amalan-amalan sunnah ha, sebab makan tangan kiri ni bukan apa bukan atas sebab apa bukan atas sebab dia kotor kerana kita guna untuk basuh hadis tidak Ha? Bukan sebab kita guna tangan kiri ni untuk perkara-perkara kotor kita basuh najis. Kalau dah kita apa kebiasaan kita guna tangan kiri ni untuk basuh najis, maka Nabi akan suruh kita basuh lah tangan kiri tu. Dah kotor tangan kiri. Ha, basuh lah dengan, dengan, dengan sabun. Dengan apa? Dengan shell talk apa nama dia? Apa tu? Detol lah shell talk pula. Shell talk ni sembuh tu tak? Ha, dengan detol basuh lah. Zaman kita lagi canggih tuan-tuan. Tekan je. Bukan setakat tekan lah sekarang ni. Allah tangan dia sabun. Allah keluar. Automatik dia detect tangan kita Allah. Dia pun keluar. Kita boleh pasang tangan. Tapi kenapa Nabi larang juga? Sebab dia adalah cara syaitan. Mukhalafah dengan syaitan itu satu benda besar. Bila sahabat bila bila ada orang yang makan depan Nabi tak nak dia mukhalafah dengan syaitan. Ha tu diuji. Last sekali baru di doa balik barulah tangan dia jadi okey balik. Cuma saya nak sebutnya benda-benda yang yang bila kita buat apa kita buat dosa, kalau kita boleh rasa dosa tersebut pada Allah Taala, pasti kita akan jaga walaupun dia adalah dosa kecil. Ah ha, gitu tuan-tuan. Baik. Ah uh, gitu. dalam salah satu doanya saya baca, ya. Nah, 5 minit, 5 minit. Dalam salah satu doanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengucapkan Allahumma inni as'alukal al huda wat tuqa wal fa wal ghina. Ha, di, di, antara salah satu daripada doa Nabi, Nabi minta empat perkara. Ha, Nabi minta empat perkara. Allahumma inni as'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ha, ni. Walaupun, bi, apa, walaupun ringkah doa Nabi, tapi doa ni memberi makna yang luas. Ha, memberi makna yang luas. Ha. Bijoknya Nabi buat doa gitu lah. Sebab tu kita bila pergi buat umrah, ataupun pergi buat haji, kena bijak gini juga. Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah duduk dalam majlis dalam masjid, duduk dalam masjid bersama dua orang lagi sahabat lain. Masing-masing apa duduk berzikir sambil berdoa gitulah. Ha? dua orang sahabat ni berdoa diaminkan oleh Abu Hurairah. Ha? diaminkan oleh Abu Hurairah tiba-tiba Rasulullah masuk. Bila Rasulullah masuk, Rasulullah pun mari duduk sekali dengan dua tiga orang tadi. Lalu Rasulullah tanya apa yang kamu sedang buat? Kata Abu Hurairah kami sedang berdoa, kami sedang berzikir. Lalu Nabi Suh, Abu Hurairah berdoa. Apa yang Abu Hurairah doa? Dia kata Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka sahibayya. Wahai Allah, aku minta kepadamu dengan apa yang telah diminta oleh dua orang sahabat tadi. Ha, itu bijak Abu Hurairah. Diaminkan oleh Rasulullah. Ha, kita kena bijak gitu dalam doa. Kalau kita pergi buat haji, pergi buat umrah. Dalam keadaan kita nak tawaf, orang ramai, nak sa'i, orang ramai. Tak payah bakal buku dia tu. Nak jaga bahu ni lebih penting daripada baca doa tu. Ni musim kali pertama, Rabbana atina fid hasanah. Sambil-sambil nak, nak sambung lagi bawah tu. Tengok buku, tak, jaga dah ni bahu kita ni dengan Kaabah tu. Tu lebih besar lagi tu. biasa apa tak berpaling apa bahu kita tu dengan Kaabah. Sebab tu bila kita duduk dalam keadaan ramah gitu, tak ada ruang untuk kita apa? Untuk kita tengok buku bersesak-sesak, doa sebagaimana doa Abu Hurairah. Ya Allah, aku minta segala kebaikan yang pernah diminta oleh Rasulullah dan diminta oleh para auliaillahi salihin di sini. Masuk habis kalau doa orang soleh. Ya Allah aku berlindung daripada segala kejahatan yang dilin apa yang diminta oleh Rasulullah dan yang diminta oleh para aulia illahi Di sini habis segala doa orang-orang soleh masuk dalam doa kita. Ringkas je. Sambil-sambil kita dok tahu orang. Tak adahlah siapa kena tengok buku baca gatung di leher gitu Jalan Nak jaga bahu lagi, nak jaga baca lagi. Pala patu kalau yang bawa bini pula, nak pegang bini lagi. Ha, tak tengok-tengok tak ada hati kita. Sebab apa berpaling dada kita bahu kita daripada arah Kaabah. Nah, bab tu cerdiknya Abu Hurairah dia berdoa, aku minta dengan apa yang diminta oleh dua orang sahabat tadi. Sahabat tadi duk minta itu ini ini, ini dan sebagainya, aku minta engkau bagi kepada aku juga apa yang telah mereka minta tadi. Tambah satu lagi Abu Hurairah, Allahumma inni as'aluka ilman la yunsa. Aku minta ilmu yang tak akan lupa. Kata Abu Hurairah selepas Nabi aminkan doa aku tu, Mari ilmu padaku, aku tak lupa siapa bila-bila. Ingat siapa bila-bila. Itu jadi jadi orang yang top ranking. Orang yang paling banyak meriwayatkan hadis Rasulullah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Pendek jadi minta. Ha, tapi, luas dia punya kefahaman dia. Nabi gitu juga ajar ni. Ha, ni empat Nabi ajar. Minta apa dengan Allah Ta'ala? Huda. Minta apa dengan Allah Ta'ala? Tukar. Minta apa dengan Allah Ta'ala? Afaf dan Ghina. Ha, apa benda Huda? Uda ni ada tiga pak kara. Ha, uh, tiga pak Nampak gaya tak ada cerita malam ni. To be continue. Ha, uh, cerita malam ni tak jawab dia. Pukul 9 Ha. Huh? Uh, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afa wal ghina. Pukul 9 tu kalau baca sampai habis. Ha, uh, kalau tak baca sampai habis tak apa uh, pendek ya. Baik. Sikit lagi tuan-tuan. Eh? Dua minit. Satu minit. 8.29. 8.30. 70. Ha, uh, sebab sekarang ni insya Allah insyaallah pukul 8 8:14 tu. Ha bekuang azan dah. Ha, jadi kalau kita berhenti pukul 8:45 tu teramat lama dah. Ha saya tahu tuan-tuan dah teringat nasi dah. Ha sikit ya tuan-tuan. Allahumma inni as'alukal huda. Huda sini ulama sebut satunya kita minta petunjuk iaitu petunjuk ilmu. Satu. Yang kedua ialah petunjuk amal. Ini satu huraian ulama. Satu, hidayah itu berupa petunjuk ilmu. Yang kedua, hidayah itu berupa petunjuk amal. Kalau kita boleh ilmu saja, tak dorong beramal. Jadi orang berilmu tak beramal. Kalau kita boleh hidayah amal saja, tak berilmu. Beramal dalam keadaan tak ada ilmu. Ha, sebab tu tak boleh. Tidak, dia kena ada dua-dua ni Allah Ta'ala bagi pada kita. Boleh ilmu, beramal. Boleh ilmu berama. Mana berama berdasarkan pada ilmu yang kita ada. Ha, bukan berama dalam keadaan terti. Berama dalam keadaan apa? Dalam keadaan uh, buat-buat ikut rasa. Rasa-rasanya boleh gini. Rasa-rasanya boleh ada main rasa-rasa, rasa-rasa dalam bak dalam apa? Dalam, dalam bak beramal. Dak. Kita minta dengan Allah Taala al-huda ni, hidayah Allah Taala, pimpinan Allah Taala, petunjuk Allah Taala dari segi ilmu, Allah Taala buka jalan untuk kita cari ilmu mana tempat orang mengajar, orang yang macam mana mengajar, orang ni lah orang yang bermanfaat aku mengaji. Agi. Orang ni orang yang tak bermanfaat. Allah Taala buka, ah ha, ni tak ayah. Yang ni boleh aku mengaji. Yang ni tak ayah gini mengaji dengan dia. Ha, tu hidayah Allah Taala bagi. Ha, kalau tak kena, tak kena apa tak, tak kena pilih orang mengajar. Tak jadi juga kita. Ha, tak jadi tak apa tak, tak jadi jadi celaru, makin mengaji makin celaru. Aku dulu faham gini. Sekarang ni ustaz ni ajar gini pula. Makin selalu kita. Padahal kita bukan sekarang ni nak beramah dah. Tuan-tuan yang berusia 60 tahun, 70 tahun ni nak tahu lagi ke masalah khilafiyah ya? Nak tahu lagi ke masalah apa? Masalah kunuk ni ada hadis ke tak ada hadis? Nak tahu lagi ke duduk ni duduk macam mana? Tawarruk ni ada hadis ke tidak? Istirahat ni ada hadis ke tidak? Tak ada dah tuan-tuan. Kita nak beramah dah. Tapi duduk orang-orang yang dia rasa dia mendukung sunnah Nabi, Duk cerita benda sama. Maulid ni bid'ah, oh. maulid ni tak bid'ah oh. yang ni kata. Yang ni kata bid'ah, oh. yang ni kata tak bid'ah. Oh. Masuk bulan Muharram. Ah, bop, apa kata bubu Asyura bid'ah oh. yang ni kata tak bid'ah. Oh. Macam macam. Duk main benda tu tiap-tiap tahun, tiap-tiap tahun. Tiap, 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 tiap. Kita nak beramal dah, tuan-tuan. Bukan kita nak tahu persoalan khilafiyah lagi. Persoalan khilafiyah ni benda yang yang sepatutnya kita berlapang dada. Pulanglah pada tuan-tuan. Tuan-tuan nak baca, kunuk baca. Tuan-tuan tak nak baca, duduk diri saja. Pulang. Tapi ingat dalam doa tu, Allah mahdini fi man hadait. Minta hidayah. Hidayah apa? Hidayah ilmu, hidayah amal. Hidayah apa? Hidayah tul irsyad, hidayah taufik. Dua tu. Pak tak ada Huraian yang kedua, hidayah tul irsyad, hidayah tul taufik. Dua-dua tu nak belakang tu. Setakat boleh irsyah. Irsyah daripada pimpinan agamawan. Melalui agamawan. Melalui tok-tok guru. Kita boleh tunjuk ajar. Tapi bila Allah Ta'ala tak buka taufik, tak beramah je kat kita. Tak buka taufik. Tak jadi gemar juga untuk buat ibadat pada Allah Ta'ala. Nak juga kepada taufik. Itu ha, hidayatul irsyad wa taufik. Hidayatul ilmu wal amal. Ada setiap pagi minta. Sebelum buat kerja lain. Allah mahdini fi man hadait. Ha, sebab tu babo yang kata bila orang kata apa tidak sunnah nabi baca kunut dia kata biarlah dia orang yang nak berhenti daripada baca kunut berhentilah tapi kita tak nak berhenti sebab apa tengok ke makna tu cantik sangat dia kata belum buat kerja apa-apa lagi pagi-pagi lagi kita minta dah Allah fi man hadai tolong bagi petunjuk padaku wahai Allah untuk hari ini katakanlah untuk hari ini sebagaimana orang yang kau bagi petunjuk dulu orang yang telah terbukti kejayaannya dalam sejarah Rasulillah, para sahabat, para tabiin, para salafun salih, para auliaillahis salih, ni mereka yang telah dipimpin oleh Allah taala ke jalan dia. Aku minta sebagaimana engkau telah bagi kepada mereka hidayah. Hidayah yang engkau bagi pada mereka bagi padaku untuk hari ini. Pagi esok minta pula hidayah lain. Lusa minta pula. Tiap-tiap hari duk minta hidayah. Takkanlah Allah taala tak bagi pada kita hidayah. Bahkan Allah Ta'ala sebut, aku malu. Ha, tu Allah Ta'ala sebut dalam hadis kursi. Aku malu andai aku biarkan tangan manusia, tangga, tangan, tangan hamba ku, yang diangkat memohon padaku, aku biarkan dia kosong. Tak, tak dapat apa-apa. Aku malu, kata Allah. Tu Allah Ta'ala sebut dalam hadis kursi. Dah kita tiap-tiap hari duk minta Allah mahdini fi man hadai. Ya Allah, hidayahkanlah daku. Hidayahkanlah daku. Macam mana tak dapat hidayah? Pasti kenapa? Bitu yang tak nak baca, pulang. Apa dia? Dia tak nak baca, dia rasa tak elok kita rasa elok sangat babo eh kata baca Allah mahdini fi man hadai wa afini fi man afai beri keafiatan pada kami zahir dan batin sebagaimana engkau telah berikan keafiatan kepada orang yang apa yang yang yang, yang tersebelum daripada kami orang paling afiat ialah Rasulullah selepas daripada itu ialah para sahabat orang yang afiat tu para apa para ulama para aulia illahi tu orang yang diafiatkan oleh Allah taala daripada penyakit zahir dan batin tak nak kita afiat daripada penyakit zahir batin Pagi-pagi duk minta dengan Allah Taala wa afini fi man afai. Wa tawallani fi man tawallai. Am ngaja kunuk dah Nah, suruh Allah Taala pimpin kita. Siapa lagi tuan-tuan yang boleh pimpin kita? Tak ada agamawan boleh pimpin kita. Allah Taala dia boleh pimpin kita. Agamawan hanya boleh bagi hidayatul irsyad tu sebut tadi tu. Hidayatul taufik Allah. Sebab tu dalam Quran ada innaka latahdi ila siratim mustaqim. Sekali lagi Allah Ta'ala guna, Innaka la tahdi man ahbabta. Guana ni. Awat ni awat, ha, guana faham tak? Awad ni awad. Ha, awad. sekali Allah Ta'ala sebut, Engkau boleh bagi hidayah. Kali kedua Allah Ta'ala kata, Engkau tak boleh bagi hidayah. Walaupun pada orang yang kau kasih. Ha, itulah ulama faham. Ini ni hidayatul irsyad. Engkau boleh bagi. Apa dia? Bagi pengajaran, bagi tazkirah, bagi peringatan, buat seminar, buat itu, buat ini, buat kerja dakwah, buat itu, ini dan sebagainya. Tapi hidayah itu taufik pada Allah Ta'ala. Mutlak bagi Allah Ta'ala hidayah itu taufik. So kita nak hidayah itu taufik tu. Sekarang kita duduk dalam hidayah itu dirsyat. Orang mengajar kita pergi. Orang apa? Orang datang ke masjid mengajar kita datang ke masjid. Orang mengajar di surau kita pergi. Orang buat majlis maulid kita pergi. Orang buat majlis zikir kita pergi. Nak hidayah tu taufik daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala pimpin kita. Sepimpin-pimpinnya. Ha, tu nak. Sekarang ni kita duduk dalam majlis ilmu, gemar nak buat ibadat. Luar daripada majlis ilmu, rasa malas nak buat ibadat. Tak dapat taufik. Sebab apa? Sebab kita tengok orang tu, kita rasa nak beribadat pada Allah Ta'ala. Bila kita duduk seorang diri, jadi malas Ha, tu tak ada taufik. Nak Allah Ta'ala bimbing dan taufik. Ha, boleh beribadat dalam keadaan apa, -apa sekalipun. Ha, tu hidayah tu taufik minta patawalla ni fiman tawallai Allah taala tarbi kita. Sebab kita tidak tarbi diri kita sendiri. La tudabbir laka amran. Ha, bukan jangan kamu mentadbir urusan hidupmu. Karena Allah taala yang mudabbirul amra. Allah taala sebenarnya yang mentadbir. Pada zahirnya kita melihat macam kita, tapi pada hakikatnya Allah taala yang mentadbir urus hidup kita ni. Baik. Allahumma ini as'alukal huda tu dua perkara satu perkara berkenaan dengan hidayah hidayatul ilmi dengan hidayatul amal hidayah untuk berilmu dan beramal kemudian hidayatul irsyad wat taufiq hidayah irsyad tunjuk ajar dan hidayah tul taufiq mutlak bagi Allah taala satu benda yang nabi ajar baik kata insyaallah wat tuqa wal afafa wal ghina sekali lagi habis kau mukadimah ni baru masuk makna takwa wallahu alam oh satu minit saya sepuluh minit hmm. الله أعلم علمه الأتم صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين